Inspektor Razali, Juliana Hamid, Senior Crime Scene Specialist. Dah lama saya tak jumpa Inspektor Kamal. Superintendent Su, kirim salam tau? Superintendent Su? Audrey Su. Ini macam bukan mak yang kita kenal. Your friend? What's his name? Iskandar bin Zain. Mariam? Kenapa baju tu ada kat sini lagi? Ini kan baju Hamid. Saya buang sekarang. Ya, buang sekarang. Jik. Syam. Good. Buat apa tu? Oh, aku tengah main golf. Kau nak join? Oh, main game. Minyak wangi baru nampak. Minyak wangi. Mana ada lah. Bau arak dari baran kau ni. Tapi serius lah. Aku bau minyak wangi ni. Agaknya ada orang baru dalam bilik Elina lah tu. Kau ni macam tak biasa pula. Okeylah. Aku pergi tidur dulu. Dah. Besok kerja pagi. Jangan pergi. Jangan kacau aku. Sibuk lah. Mana lah? Syam? What? Syam! What? Sini! Pieces of my heart sliced up and thrown. I was a fool to believe. Darkness descends now. I'm turning cold. This is the end now. Final love Sir, Ada profil bang, sir? Elina Sulaiman, 28 tahun. Dia seorang eksekutif pemasaran dan dia kongsi rumah ni dengan dua orang lelaki dan salah seorang daripada mereka jumpa dia dalam keadaan macam ni. Budak-budak sekarang lagi suka duduk dengan kawan-kawan diorang dekat kondo macam gini. Yang kita ni pula sampai kahwin kena duduk dengan mak bapak. Sir berbual macam dah kahwin. Taklah. Ni ikut pengalaman adik-beradik aku yang lagi tua. Kau pula? Masih tinggal dengan keluarga? Oh, kalau saya cakap dengan mak saya nak duduk dengan kawan-kawan, merajuk 10 tahun dia. Faham? Lagipun tak make sense lah nak duduk asing dengan mak. Mak masak sedap. Betul. Itu dorang. Apa dia, Sir? Teman serumah mangsa. Ya. Boleh kita? Bila saya masuk rumah, ada bau asing lah. Bau minyak wangi, kolon gitu. Lepas tu saya nak masuk bilik saya jenguk bilik Elena. Dahi dia berdarah. Dan ada sebatang kayu golf dekat lantai bilik dia. Ya. Okey. Beg golf dalam bilik tu siapa punya? Saya. Batang golf dalam bilik mangsa? Encik ni tengah tuduh saya bunuh kawan rumah Dia saya. ada cakap apa-apa ke? Kalau saya buat, kenapa saya masih di sini? Okey, sebelum awak jumpa mayat, awak ada kat mana? Di rumah kawan. Ada parti. Makan minum semua di situ. Kat sana ada banyak saksi lah. Dalam rumah ni semua dah kahwin? Kita dua je, Bujang. Bangsa? Pun belum kahwin. Kita buat hal masing-masing. Elina, dia ada boyfriend tak? Ramai lah.
Sebenarnya, kita pun tak tahu kalau dia ada boyfriend. Tapi Lina memang selalu bawa balik lelaki. Tu lah, muka dia pun kita tak cam pasal ramai sangat. Aisyah. Dia pun tinggal sini. Ada apa hal ni? Si Elina, dia dah tak ada lagi. Kalau ikutkan apa yang housemate mangsa katakan, kes ni mungkin ada unsur-unsur eksperimentasi seksual. Like a rom gone wrong maybe? Tak, pembunuh memang nak mangsa mati. Kenapa awak cakap macam tu? Kami dah periksa semua tingkap dan pintu dalam rumah ni. Tak ada kesan umpilan pun. Maknanya tak ada unsur pecah masuk. Dari cara dia ditemui, mangsa memang dah terbaring dan bukan dibuang ke atas katil oleh penyerang. Maknanya mangsa kena penyerang? Berkemungkinan besar, mangsa yang izinkan penyerang masuk. Ataupun penyerang ada kunci rumah. Sebab dia tinggal sini juga. Farid, aku nak berhubung dengan dia orang lagi. Ya, sir. Krish, once the body is taken, take the bedding and mattress back to the lab. 3 orang reference rumah. Tapi dia orang tak rapat. Jarang berbual. Semua buat hal sendiri. Dan housemate semua ada alibi malam tu? Alibi Rajid adalah kawan-kawan dia dekat parti tu. Dia ada dengan diorang dari jam 9 malam hingga 1:30 pagi. Hisham ada kat rumah tengah main online games dengan gamers lain. Nur Aisyah baru aja balik daripada flight. Ramai saksi dia ada kat airport. Menurut pakar patologis, kesan hentakan pada kepala mangsa berlaku selepas meninggal dunia. Jadi dia bukan mati akibat kepalanya dihentak? Penyebab kematian, asphyxiation. Mangsa dicekik sampai mati, kemudian dihentak dengan kayu golf. Apa motif penyerang untuk menghentak kepala mangsa selepas dia dah mati? Mungkin nak jadikan Rajid sebagai suspek? Dengan menggunakan kelab golf Rajib sendiri? Kita tak ada suspek lain ke? Pakar patologis juga menemui air mani. What do we do with that? Kita perlu padankan DNA tersebut dengan suspek. Cuma DNA yang ada datang dari beberapa individu berbeza. Active social life. Tim saya sedang kumpulkan semua nama teman lelaki Elina. Kita akan dapatkan lelaki yang bersama dengan dia pada malam dia dibunuh. Okay, do what you need to do. Go. Jangan tenung lama-lama. Nak ada orang tu. Siapa yang tenung? You do know you can't hide anything from me, Razali. Muka awak tu obvious sangat. Ma'am, you know me. Saya tak ada masa untuk ni semua. I'm just saying, be careful. Yes, ma'am. Awak nak saya hati-hati dengan siapa? Sebab awak tak kenal ayah Juliana. Siapa ayah Juliana? Senang diri. Halo? Hello bang. Siti rasa tak sedap lah badan hari ni. Penat agaknya tadi pagi habiskan order. Nanti bila abang balik, tolong beli lauk boleh? Siti tak larat lah nak masak. Iyalah, awak nak makan apa? Apa-apa je lah bang. Ikut je lah selera awak Okey. Nanti balik saya singgah mana-mana pergi beli. Okey, terima kasih Bang Hamid. Untung saya dapat suami macam abang kan? Okey, bye.
Okay. Best assistant ever. Kerja TikTok. Okay. So, dah dapat akses telefon Elina? Akses diterima, kebanyakannya selfie. Macam mana dia boleh layan ramai-ramai lelaki ni, ya? I nak cari satu boyfriend pun susah. I ada perasaan yang mangsa sangat rapat dengan seorang lelaki ni. Perbualan dan mesej antara mereka berdua agak mesra. Tak macam cara Elina berkomunikasi dengan yang lain. Okay. Okay. Aiman. RJ untuk apa? RJ ni untuk siapa? Morning. Kopi O kosong untuk Inspektor Razali. Kes file. Macam mana awak tahu? How you like your coffee? Bukan awak seorang je penyiasat baik dalam dunia ni. Nampaknya Puan Julana kita pun buat background check tentang saya. Perlu apa-apa bukti forensik untuk membantu siasatan awak? Kalau perlu pun, saya tak minta dari awak. Nampaknya mangsa kita ni pernah bersama dengan hampir separuh lelaki di Singapura, ya? Mungkin dia seorang peramah. Melalui handphone mangsa, terbukti dia ramai kawan lelaki. Tapi ada satu ni, agak istimewa hubungan mereka. Rashid Jabbar. Kita kena cari dia. Hello? Pasti itu nama dia. Okey, aku turun sekarang. Ada seorang lelaki yang baru saja tampil untuk memberikan keterangan tentang kes ini. Nama dia Rashid Jabbar. Memang kau ada hubungan dengan dia. Berapa serius? Ia bermula setakat hubungan seksual. Tapi lama-kelamaan, kita jadi makin serius. Tapi kami terpaksa rahsiakan hubungan kami. Atas permintaan siapa? Aku ada isteri dan anak-anak. Jadi kau dengan Elina ni sekarang ada hubungan sulit lah. Aku sayang dia. Dah berapa lama kau kenal Elina? Lebih kurang 5 bulan. Secara rahsia. Ya, aku tahu rahsia. Berapa banyak kali kau nak sebut perkataan tu ni? Awak ada kat mana malam kejadian tu? Semasa insiden tu, aku ada di rumah. Tengah tidur. Tapi sekarang kau datang ni untuk apa? Sebelum polis cari aku, lebih baik aku yang datang untuk beri keterangan. Aku tak nak korang datang ketuk pintu rumah aku. Siapa yang boleh buktikan yang kau ada kat rumah pada malam tu? Isteri dan anak-anak. Tapi tolonglah, jangan soal siasat mereka. Isteri aku tak boleh tahu tentang Elina. Oh, tak nak diorang tahu. Kau pernah dengar berani buat, berani tanggung tak, bro? Pernah? Okey, Lu. Sekarang ni kita perlukan confirmation daripada keluarga awak. Sama ada awak dekat rumah ke tak malam tu. Jadi macam mana nak rahsiakan? Jangan ambil DNA dia ni. Masalah aku lah. Yang kali jangan ambil bilik ni, faham tak? Aku sesama, kau faham tak? Sir. Kau mana? Berapa lama nak tahan aku? Awak boleh ditahan selama 48 jam. Lebih lama jika ada bukti yang memerlukan penyiasatan lanjut. Aku nak kena balik. Aku tak nak isteri aku risau. Dia tak tahu awak kat sini? Aku tak nak dia tahu. Dia tak perlu tahu.
Aku tak nak kecewakan dia. Sepatutnya, awak fikir tentang semua tu sebelum jalinkan hubungan sulit dengan perempuan lain. Untuk saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang dah balik? Cepat, bang. Mari, makan. Awak suruh saya beli makan. Tapi ini kenapa? Penuh lauk atas meja ni. Mana ada saya suruh awak beli makan. Awak ni pandai je awak ni. Kan tadi awak telefon saya. Cuba cek telefon. Pandai je abang ni, mana ada. Dah lah, abang mesti penat kan? Duduk dulu. Mari kita makan. Siti masak macam-macam hari ni, bang. Semua favourite abang ni. Tengok, ada udang, ada sotong, ini ikan masak asam pedas. Siti, abang mana boleh makan makanan laut. Kan abang alergik seafood. Sejak bila tu? Dah berbelas tahun kita kahwin, Siti. Awak pun dah lama tahu benda ni, kan? Habis tu? Makan banyak-banyak ni. Nak buat apa? Kita tunggu aje lah sampai Juliana balik nanti. Makan sama, Juliana. Awak, kita masih tunggu keputusan sampel DNA Rashid Jabbar. Okey. Saya harap kita akan jumpa sesuatu. Saya paling benci lelaki pengecut macam tu. Kita tak boleh panggil dia pengecut. Sebab bukan senang tahu untuk orang tampil untuk beri keterangan. Dia buat macam tu sebab dia nak selamatkan diri dia sendiri. Ni, cakap pasal selamatkan diri sendiri, kuku dia bersih dan Mungkin dia seorang pembersih? Mungkin. Tapi dari cara dia potong, nampak macam dalam keadaan kelang kabut. Takkan potong kuku pun nak jadi sebab nak jadikan aku suspek? Kuku aku panjang. Aku potonglah. Bukan pasal kau nak sembunyikan apa-apa yang kau dah buat. Buat apa? Takkan jaga kebersihan pun satu kesalahan. Berdosa ke? Kau jangan nak berbual macam kau ni suci sangat, Kau tahu tak, perangai buruk kau dah kecewakan isteri kau dan malukan anak-anak kau. Kau faham tak? Apa tahu? Benda ni semua tak ada kena-mengena dengan kau. Lagipun si Elina tu bukan baik sangat. Tapi sekarang Elina dah mati. Yang bertanggungjawab untuk dapatkan pembunuh dia, aku. Faham? Bukan akulah. Itu kata kau. Sekarang bukti. Bukti ni semua menjurus pada kau. Mana kau nak lari? Aku tak lari. Bukankah aku yang tampil menyerah untuk disual siasat? And what's with you? Go take a break. It's been a long day. Juliana, come here. You two look terrible. Go home. Tak boleh, ma'am. Banyak lagi kerja. Ya, saya perlu balik ke forensik untuk tunggu keputusan kajian. Itu semua boleh tunggu besok. But, ma'am... It's not a request. Go home. Kenapa awak nampak marah sangat ni? Ada apa-apa awak nak kongsi dengan saya? Apalah. Tapi saya nak tahu. Tak ada apa-apa yang menarik pasal diri saya lah. Kata awak, bukan saya. Kenapa awak marah sangat dengan Rashid Jabbar tu, Awak? Saya benci lelaki macam tu. Kakak saya kena tinggal dengan lelaki dia masa dia mengandung anak dia yang ketiga. Lelaki dia kahwin lain. Kenapa lelaki tak boleh puaskan apa yang ada depan mata diorang? I don't know. Saya bukan lelaki. Saya pun lelaki. Tapi saya takkan buatlah perkara macam tu. Saya minta maaf. Saya masih ingat lagi betapa berananya kakak saya masa tu. Habis kes hari ini lagi, it just feels so close to home. Kita jangan buat pasal ni lagi lah. Saya hantar awak balik, Tak apa. Saya dah panggil teksi dah. Saya jumpa awak esok. Okey.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makan lah. Sorry, ayah tak tunggu. Ayah tak tahan, ayah lapar. Mak? Sama tak makan lagi? Tunggu Ana lah. Ya, tak payahlah tunggu Ana. Kalau Ana tak balik tadi macam mana? Kalau anak tak balik, jawab dia, mak tidur kebuluran. Ada je ayah ni. Banyaknya mak masak ni. Mak kamu nak jamu satu blok. Ayah lah ni. Beli lauk banyak sangat kat belakang tu ada lagi, Ana. Macam lah mak ni tak pernah masak. Mak, asam pedas? Ya. Jarang-jarang ni mak masak asam pedas ni. Ana ni macam Amit lah roh bapak. Dia suka sangat ni makanan laut macam ni. Tapi ayah tu, dia tak boleh kena seafood. Satu badan ni kata-kata. Untunglah Nani dapat 2 lelaki bergelar ayah. Kan, Mak? Terima kasih, Ayah. Betul! Berhenti! Ya? Ya, Ayah okey ke? ayah okey, ayah okey. Tapi ya rasa mak yang tak okey. Ada sesuatu yang tak kena dengan mak. Kenapa dengan Mak? Sejak kebelakangan ni, dia cepat sangat lupa. Faktor usia tu. Tak. Ayah rasa dia tak sedar yang dia lupa. Maksud Ayah? Macam siang tadi. Dia telefon ayah. Suruh ayah beli makan. Bila ayah pulang, tengok penuh lauk atas meja dia masak. Apa tu? Habis tu Ayah tak ingatkan dia? Dah. Dia berkeras. Dia bilang dia tak pernah telefon ayah. Mana ada saya. Tapi ayah ada bukti. Ana boleh bawa telefon ayah pergi ofis buat ujian forensik. Alah Ayah, mungkin Mak tu penat sangat agaknya. Yelah banyak pesanan yang dia kena siapkan. Tak. Bukan penat pasal tu. Ini lebih dari itu, Nina. Kita kena sentiasa awasi mak. Ayah risau. Ayah tak nak sesuatu terjadi pada dia. Ujian DNA kau dah keluar. Dan ia sepadan dengan air mani yang ditemui pada Elina. Mustahil. Kita tak jumpa malam tu. Macam mana sama? Air mani boleh hidup dalam sistem reproduktif wanita selama 5 hari. Kau tak tahu kan? Baik. Kau tak payah risaulah. Kita dah confirm dengan isteri dengan anak lelaki kau yang kau dekat rumah malam kejadian tu. Tapi kalau aku sepatutnya risau tau. Kau nak tahu apa pasal? Pasal sampai bila-bila isteri kau dengan anak-anak kau akan tahu siapa Rashid Jabbar sebenarnya. Walaupun kau dah terlepas daripada hukuman membunuh, tapi sampai bila-bila isteri kau akan tahu betapa besar punya penipu suami dia. Nanti kau balik rumah, kau jawab sendiri. Farid, lepaskan dia. Yes, sir. Okay. Hey, listen.
You remember the other day you were telling me about your friend, Iskandar? He's not really my friend. He's just one of my men in my platoon. Yeah, well... Can I meet him? What? Can I meet him? Why do you want to meet him? Oh my God, you didn't. I didn't what? You didn't put his mom in jail. Who said I put his mom in jail? I don't know. You're a police officer, she's a criminal. Wild guess. Don't get smart with me. Yeah, but I did. So why do you want to meet Iskandar? I want to help him reconnect with his mother. And you want me to help you? That's really awkward, Mom. Well, doesn't he want to know what happened to his mother? Isn't he even a little bit curious? Well, you just said she's been in prison. Well, yeah, but she's out now. She was just released from prison and I know where she is. What makes this so different? I mean, you've put hundreds of people in prison. What's so special about this one? She was my first case when I joined the force. Amin! Selepas Rashid Jabar dilepaskan, kita telah soal siasat teman serumah Elina, Hisham dan Rajib. DNA mereka kita ambil tapi tak sepadan dengan air mani yang ditemui dalam tubuh mangsa. Pihak kami juga telah berjaya menjejaki semua lelaki yang pernah berhubung dengan Elina. Tapi tak ada seorang pun DNA-nya sepadan. Mereka juga mempunyai alibi yang kuat pada malam kejadian. So we've hit a dead end. Tengok tabloid ni. Ini mengatakan yang polis penipu. Dan namanya tabloid. Diorang buat apa-apa je lah untuk lakukan soal khabar diorang. And we'll do whatever it takes to get the murderer. Jadi apa yang perlu kita lakukan sekarang? Let's order a DNA manhunt. Kita jejaki setiap lelaki yang pernah berhubung dengan Elina 5 hari sebelum kematiannya. Dan dapatkan DNA sampel mereka. Didn't we already do that? Yang kita dah buat ialah jejaki dan soal siasat semua lelaki dalam telefon Elina. Tapi kali ini, kita jejaki semua lelaki yang pernah berhubung dengan Elina, tidak kira siapa pada mangsa. Good. Do it. Yes, sir. Inspector Razali. Juliana Hamid dari pihak forensics. Nama Azali. Yes, sir. Ya. Buka mulut. Open your mouth, please.
Jadi dari DNA Manhunt, kami dapat jumpa 2 padanan. Okey. Saya akan dapatkan warrant. Nanti dulu. Sebab seorang tu berada di luar negeri dan seorang lagi bersama wanita lain pada malam kejadian. Diorang ada saksi. Jadi, walaupun DNA kedua-dua lelaki sesuai dengan yang ditemui dalam tubuh mangsa, tak bermakna hubungan kelamin berlaku pada malam Elina mati. Awak, ikut saya. Nak pergi mana? Saya Juliana. Dan ini Inspektor Razali. Penyiasat bagi kes kematian anak makcik, Elina. Boleh kami masuk? Saya tak suka pihak polis menggambarkan yang seolah-olah anak saya tu perempuan jahat. Apa yang kami buat semuanya berdasarkan bukti, makcik. Cik, pihak polis tak sebarkan apa-apa. Pihak media yang memberikan kabaran salah dengan mewawarkan gambar-gambar peribadi Elina pada umum. Anak saya tak jahat. Dia pemurah, baik hati. Suka berkongsi rezeki dengan semua orang. Arwah anak saya pencinta haiwan. Saya pasti Elina tu seorang anak yang membanggakan, Cik. Anak saya tak layak mati macam gitu. Dia lemah lembut, penyayang. Dengan segala bukti yang kami kumpul, kami akan cari pembunuhnya. Ya, Cik? Sampai dapat. Tapi sebelum tu, boleh kami tengok bilik Elina? Untuk apa? Untuk membantu siasatan kami. Bilik ni tak pernah berubah sejak umur Elna 12 tahun. Cik tak kasih dia pindah dulu. Tapi dia bilang tempat ni jauh dari ofis dia. Kalau dia tak pindah keluar, mesti Cik boleh jaga dia siang malam. Cik, kami perlu bawa laptop ni ke balai untuk jalankan siasatan. Ambillah apa saja. Asalkan pembunuh anak saya dapat diheret ke muka pengadilan. Kami akan cuba sedaya upaya, makcik. Janji. Nak order aiskrim kat dalam. Saya tahu kenapa awak cuba hubungi saya. 18 tahun yang lalu, awak terpaksa berpisah dengan satu-satunya anak awak, kan? Sekarang saya nak tolong awak cari dia. Boleh? Kenapa kau nak tolong aku? Sebab saya juga seorang ibu. Jus. Bangun, Jus. Tengok ni. Ada apa? A folder filled with screenshots of bank statements and chat records. Siapa punya ni? Nombor ni nampak dari nombor luar negeri. Well, Mak Elina cakap dia ni pemurah hati sikit. Jadi mungkin dia pinjamkan duit kepada salah satu boyfriend dia. Nampaknya bukan teman lelaki.
Puan Nur Aisyah, sila ikut kami ke stesen. Ini bukti bank transfer antara awak dengan Elina. Ni semua tipu. Saya tak pinjam duit dari Elina. Kita tak cakap pun pasal awak pinjam duit Elina. Sila buka dengan baju awak. Buat apa? Awak jangan berani-berani suruh saya buat macam-macam Saya boleh laporkan awak pada pihak polis. Hello. Awak sekarang ni sedang berada di dalam balai polis. Sila. Aisyah, pihak forensik telah pun mengambil sampel kulit kering dari celah-celah kuku jari Elina. Awak rasa bila keputusan keluar, dia akan sepadan dengan DNA awak? Saya tak sengaja. Tak ada. Saya tak ada niat pun nak bunuh Elina. Malam tu, saya dan Elina gaduh pasal duit. Berapa lama kau janji nak bayar duit aku? Sampai sekarang 1 sen pun tak ada. Aku tak ada duit lah. Tak ada duit? Selama ni aku tengok kau balik dari overseas, beg barulah, kasut barulah. Hutang aku ni pun bukan banyak sangat kan? Kan tu pun kau tak mampu nak settle kan? Kau ni tu malu tak tu malu Kau nak cakap pasal malu dengan aku? Kau tu tak malu ke tukar-tukar boyfriend jam malam? Ini hal personal aku lah, tak ada kena-mengena dengan kau. Okey, fine. Tapi kalau kau nak pakai sangat duit, mintalah dari lelaki-lelaki yang kau layan semua tu. Takkan tu pun akan ajar. Aku bukan pelacur lah. Elina? Elina! Saya tak sangka yang dia akan mati. Semuanya berlaku terlalu pantas. Saya padamkan semua bukti perbualan kami dari telefon bimbit Elina dan cepat-cepat keluar dari rumah. Kononnya saya ada flight malam tu. Tapi ada satu perkara yang awak tak tahu. Elina, dia ada simpan rekod perbualan awak dan dia dalam laptop dia. Sir? Duduk. Terima kasih, So. Sebab sudi jumpa aku walaupun last minute. Kita dah kenal bertahun, sir. Tak payah nak terima kasih.
Everything all right? Okey. Aku cuma nak tanya tentang Juliana. Macam mana dia tempat kerja? She's doing very well. Saya suka sangat semangat ingin tahu dia. Dan rajin dia bukan main lagi. Hari tu saya terpaksa halau dia balik rumah untuk rehat. Dia tu selagi ada kes, dia tak tahu erti penat. Kau tahu tak? Juliana ni betul-betul mengingatkan aku pada Audrey Su 20 tahun yang lalu. Dah 20 tahun, Sir. Itu pun dah tua. Kau pun dah jadi superintendent. Sir yang minta early retirement. Siapa tak kenal kehebatan Inspektor Kamal. Sayang sekali. You could have been where I am today. Aku buat semua itu untuk Siti. Dia pernah kehilangan suami semasa bertugas. Aku tak nak dia bersedih lagi. Ya, mana tahu kalau aku pun tewas masa kerja. Siti tu dia dah cukup merana. Siti beruntung sekali. Yang Sir terus ambil tanggungjawab jaga dia, jaga Juliana. Lepas Hamid meninggal dunia. Ya, itulah yang sepatut-patutnya aku buat. Keluarga Hamid ialah tanggungjawab aku. Cakap pasal Hamid. Mariam, balu si Zain. Dia dah dibebaskan minggu lepas, ya? Tak sangka kan? Kita ada sibuk cari pembunuh lelaki. Rupanya pembunuh ni wanita. Satu Singapura kita cari DNA yang sepadan. Padahal si pembunuhnya tinggal serumah dengan mangsa. His job never fails to surprise me. I'm just glad the case is closed. Sekarang ni saya nak balik nak tidur. Rindu sangat dengan katil saya. See you guys. Ni sejak bila awak dah pandai pakai perfume ni, Razali? Saya tak pakai perfume pun. Please, I've known you long enough. Ma'am, sebelum ni bau badan saya teruk sangat ke? That's the thing. Dulu tak ada bau apa-apa pun. But today, the perfume can raise the dead. Ma'am rasa Juliana perasan tak? Kata tak tenang. Juliana, saya hantar awak balik. Ingatkan tak nak offer. Oh, okey. Mari. Awak suka makan sushi tak? Kenapa awak tanya? Tak. Saya ingat nak pergi makan. Ada satu restoran Jepun ni baru buka dekat Arab Street. Nak ajak members, tak ada satu pun yang suka. Dah dengar Sushi Zen? Bila awak nak kita pergi? Saya nak buat reservation ni. Awak nak temankan saya ke? Tadi bukan awak yang ajak temankan ke? Terima kasih. No problem. Jumpa besok, Okay. Bye. Mak. Mak. Mak kenapa ni? Ana, tolong Mak. Tolong Mak, Ana. Ya, Mak. Ana ada. Kenapa ni, Mak? Tadi Mak nak balik. Lepas tu Mak tak ingat. Tingkat kita tingkat berapa, Ana. Mak lupa. Darkness descends now. I'm turning
night.